Saya tempohkan selama 10 minit. Assalamualaikum. Speaker, puncak Borneo tunjuk jari tengah. Tindakan mesti diambil. It's middle finger. Puncak Borneo. Undian dijalankan sekarang. Sila pintu kunci. Tuan Speaker, sementara undian dijalankan, sementara Tuan Speaker, duduk. Sementara undian dijalankan. Proses undi. Undian dijalankan sekarang ya. Lalu yang berhormat sekalian, keputusan belah bahagian adalah seperti berikut. Bersetuju 108. Tidak bersetuju 95. Tidak hadir 17. Dengan itu, kepala B20 dijadikan sebahagian daripada jadual. Yang berhormat. Simbah kosong. Masalah berikutnya ialah Tuan Speaker, satu kali pun tak ada lepasi di setengah. Ya. Masalah berikutnya ialah bahawa perbelanjaan di bawah kepala P20 anggaran perbelanjaan pembangunan 2021 hendaklah diluluskan. Ahli-ahli yang bersetuju kata bersetuju. Yang tidak bersetuju kata tidak. Lebih suara bersetuju perbelanjaan di bawah kepala P20 jadi sebahagian daripada anggaran perbelanjaan. Betul. Terima kasih Tuan Pengerusi. Ya. Tadi Tuan Pengerusi telah pun menamatkan sesi penggulungan oleh Yang Berhormat Puncak Borneo. Dan ketika perbahasan masih sedang berjalan, selepas beliau telah selesaikan penggulungan, beliau telah menunjukkan isyarat lucah kepada sebelah sini. Dan isyarat lucah itu telah dilihat oleh semua, lebih kurang 10 orang di sebelah sini, iaitu jari tengah beliau. Ini menghina terutamanya macam mana? Kaum wanita, MP wanita. Macam mana cuba? Tunjuk macam mana? Saya tidak mahu ulangi. Okey. Yang Mohamad. Yang Mohamad, kita dengar. Yang Mohamad Jelutong. So, saya habiskan. Tuan Speaker, ya. Tadi Tuan Speaker telah kata merujuk kepada Yang Berhormat MUA sebagai budak adalah jenaka. Jangan biarkan ini juga ditafsirkan sebagai jenaka. Bukan, ini bukan jenaka. Ya. It's very serious. Dia tunjuk macam mana. Ask him to apologize, please. Yang Berhormat Timbalan Menteri. Yang Berhormat Timbalan Menteri, apakah itu benar? Saya orang tidak nampak dia bertua. Okey. Ha, berhormat. Kamu semua nak saya tangani masalah ni sekarang atau nak saya urgent? Yang Berhormat Timbalan Menteri, persilakan. Okay. Kami tak nampak lagu bertu. Yang Berhormat. Yang Berhormat Timbalan Menteri, silakan. Tuan Pengerusi, undi belah bagi. Saya tegaskan bahawa itu adalah tidak benar dan mungkin mereka tersalah nampak. Dan kalau benar ia berlaku. Kalau saya belum habis lagi. Kita dengar. Jangan fitnah. Okay. Belah lagi, minta belah lagi. Saya ingin perjelaskan. Sekejap. Yang Berhormat, ini bukan caranya. Yang Berhormat, ini bukan caranya. Yang Berhormat Timbalan Menteri, silakan. Saya nak dengar penjelasan saja. Okey, terima kasih Tuan Pengerusi. Ingin saya perjelaskan bahawa saya tidak menunjukkan jari tengah saya. Mungkin mereka tersilap nampak. Tetapi kalau mereka beranggapan sedemikian, saya bersedia meminta maaf. Terima kasih. Mengaku saja buat. Kamu buat. Speaker. Kamu kena mengaku. Speaker, mesyuarat dah habis. Kita nak balik sekarang. Terima kasih Tuan Speaker. Saya mohon arahkan Wadi supaya suruh Wadi pun tak bunyi cool down. TV ditayangkan. Kalau dia tak buat, kenapa nak suruh cool down? Saya Parik Sulong, you saw it. Parik Sulong, you saw it.
Parik Sulong saw it. Parik Sulong. CCTV. YB Parik Sulong. You ask Puncak Bunyo to cool down. You saw it. So don't lie. And you shot it twice. Tangguhkan. Speaker. What a mockery to the August House. Shame on you. Kita siasat CCTV. Speaker. Siasat CCTV. 2021. Assalamualaikum. Speaker, saya mohon kita siasat CCTV. Speaker. Ruling pun tak berani buat gak? 5-0. Speaker, apa ruling speaker? 5-0. Aduh.